Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey alhamdulillah ini adalah kali pertama untuk podcast kita iaitu podcast besar maknanya. Besar maknanya. Okey. So alhamdulillah. Okay, so hari ini kita akan membawa topik-topik yang menarik. Okey bincangkan tentang realiti dan cabaran untuk penyaga dan bekerja. Okey so dengan itu saya akan menjemput uh, daripada agensi director Gemilang Empire okey iaitu Encik Nizam Osman. Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Okay bang, apa khabar bang? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah, Memang terima kasih untuk... maknanya. <laughs> okay, terima kasih <laughs> untuk hadir kepada podcast besar maknanya. Alhamdulillah, terima kasih juga jemput saya ke podcast besar maknanya. Memang besar maknanya insyaAllah pada yang lihat nanti. Alhamdulillah. Okay. Okay bang, okay, so sekarang ni kita akan ada soalan-soalan lah okay. yang dia anjurkan kepada bang, Okay? So, soalan pertama. Okay, apa yang mendorongi ramai orang hari ini untuk buat kerja? Kedua, termasuk jadi ejen takaful. Okay, bagi... Aku rasa ke akulah eh. Sedap sikit tak? Ha. Uh, ha, okay. Boleh. Bagi Boleh akulah eh. Aku... Pengalaman tak tak lama lah dalam bekerja dan berniaga ni. Baru, baru sangatlah 12 tahun baru. 12 tahun? Oh, baru 12 Masya tahun. Allah. Tak lama sangat Tahun, apa eh. yang aku share ni adalah berdasarkan ilmu yang aku ada Dan juga pengalaman yang aku lalui lah okay. Soalannya adalah kenapa hari ni banyak orang berniaga dan berniaga yes. mm -hmm. Dan kita pun tahu dengan keadaan ekonomi yang sekarang ni agak Kenaikan harga barang, harga minyak dan sebagainya ni Memang mm. kita mencari solusi yes. dalam kehidupan kita Betul. betul. Lah. betul. Kita boleh ada dua pilihan je, kita ada dua pilihan je guys Kita ada dua pilihan je Hmm. Pertama mengurangkan komitmen Kedua menaikkan pendapatan Menaikan So pendapatan. kita pilih yang mana lah hmm. kalau, kalau kau pilih mana Saya menaikkan pendapatan lah ha, Sure sama Saya pun memilih yes. untuk menaikkan pendapatan 12 Betul. tahun yang lalu Itulah decision yang saya buat Okay hmm. untuk menaikkan pendapatan So bila ditanya Kenapa hari ni ramai orang bekerja dan berniaga Surely adalah untuk menambah pendapatan Kita nak semua keluarga kita happy Kita hmm. nak orang seling kita happy So kita kena kerja keras Untuk dapatkan pendapatan bagi menampung kehidupan. Bukan hanya sekarang, untuk masa akan datang. Sebab kan? okay. kira kalau ikut statistik sekarang pun, orang yang menampung okay. lebih daripada RM50,000 aku ingat. Okay. Tak, Boleh boleh di, boleh dikira lah. Boleh dikira. Setiap orang anak muda yang ada dalam akaun lebih daripada RM50,000. Betul. Kan? Simpanan ni sangat susah nak buat simpanan. Tapi simpanan hutang banyak lah. Betul <laughs> <So, laughs> eh. Sejujur, yang kan? tu ha, <laughs> banyak. Yang tu banyak. So, that's why <laughs> Apa Yelah. yang berlaku hari ini adalah kenapa kita kena bekerja Dan sama-sama berniaga Itulah dia untuk kita bantu keluarga kita sendiri Dan untuk kita masa depan kita dan keluarga kita Dan termasuklah bagi mereka yang mungkin menjalankan Perniagaan sebagai seorang ejen takaful hmm. Kan sebab mungkin ramai kat luar tak tahu Ejen takaful ni boleh jadi kaya Betul ke? Ha, kan tak apa nanti hmm. kita ulas kemudian okay. Kan tapi itulah antara kerjaya yang korang boleh buat Selain bawa grab, hantar Makanan dan sebagainya Sebenarnya, di dalam keadaan 2024, zaman-zaman AI dan sebagainya ni Peluang tu sangat banyak kat luar Betul. Untuk kita membina pendapatan Apa tujuan dia? Balik kepada tujuan asal kita hmm. untuk tambah pendapatan Untuk bahagiakan orang yang berada di sekeliling kita hmm. So kalau kita dapat rezeki lebih, surely kita pun akan memberi lebih Betul tak? Betul Itu ha, pandangan akulah hmm. tentang So macam mana, ha, maksud dia, abang ni sekarang bekerja Bekerja? Bekerja sebagai? Saya bekerja sebagai peluang daftar di UITM Okay, dan juga berniaga lah. Berniaga. Berniaga? Uh, berniaga sebagai seorang perunding takaful dan aja juga penegak peniagaan lain. Oh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. So, so masa dia, abang sekarang ni be, uh, bekerja lah. Bekerja dan uh, berniaga sambil-sambil be, uh, bekerja, So, macam mana abang nak uruskan kerja, lepas tu anak lagi, family lagi lah masa dia kan. Hmm. So, macam mana dengan ejen tagaful lagi. So, macam mana abang nak uruskan masa abang sendiri? dari segi dari segi masa ni apa apa pun pertama sekali yang perlu kita ingat adalah decide D. Decide. kita kena decide bila kita decide untuk berada dalam kerja bila kita decide untuk berada dalam perniagaan ataupun apa saja pekerjaan yang kau buat decision yang dibuat itu harus kita buat berdasarkan kemampuan kita. Hmm. Kalau kita tak mampu, kita tak ada decide lah untuk buat kan? Yeah, tetapi dengan tekanan dan sebagainya, dia akan membantu memotivasi kan awak untuk terus buat dan bekerja. So dari segi masa, itu sebenarnya tak ada masalah pun. Sebab masa ni Allah bagi semua orang sama je 24 jam. Yes, betul. Kan? Yeah, bukan kata saya je pekerja dan berniaga. Ramai lagi kat luar ni yang senior-senior yang otai-otai semua kan. Yang dah buat lama dah kerja sambil berniaga. Kenapa dia orang boleh? Hmm. Dan kenapa kita tak boleh? Sedangkan yes. 24 jam masa tu tak ada orang pun, seorang pun manusia di dunia ni Yang Allah yang bagi 24 jam <laughs> Tak ada. Atau ada dapat kurang 3 jam, 4 jam, tak ada Tak ada, semua, semua sama 24 jam So bagaimana kita manage masa tu, itulah yang paling penting Dan bergantung kepada decision yang kita buat yes. nah, Bila saya buat decision dulu, 12 tahun yang lalu hmm. Untuk saya berada dalam industri Tagapul itu saya, niat saya pada masa tu hanyalah untuk tambah pendapatan dan saya tak boleh bekerja seperti mana orang yang buat secara full time. Kan hmm. boleh datang jumpa orang pukul 8 pagi, 9 pagi, 10 pagi dan sebagainya. Yes. So saya pilih dan saya spesifikkan dan saya uruskan masa saya bekerja 8 sampai 5 dan selepas itu adalah waktu untuk saya melakukan perniagaan. Iaitu hmm. takkan pula. Kan daripada pukul 6 sampai lah pukul 10 malam. Pukul saya malam. rest dan sebagainya. Tapi kita dah state lah. Hmm. 12 tahun yang lalu itulah saya punya hmm. rutin. Rutin harian. Rutin harian saya. Oh. Kan Saya akan bekerja Sampai pukul uh, daripada pukul 6 Sampailah pukul 9 malam 9 malam saya balik Bersama dengan family And then tidur Itulah keadaan dia Untuk wow. cari pendapatan Kan So itu Itu kita punya decision hmm. Dan kita yang menguruskan masa tu Kalau kita tak boleh Nak decide dan uruskan Benda tu Then you forget Memang Masa dia, dia macam Kelaut lah Kelaut ha, lah cerita dah hmm. Kan You takkan mampu lah nak buat Yes. Kan, bukan you akan stress, you akan struggle dan sebagainya hmm. Tapi Alhamdulillah Allah izinkan saya lah untuk 12 tahun ni Masih lagi berpeluang Bekerja Dan melakukan perniagaan hmm. Okay Alhamdulillah Semasa so, abang dah 12 tahun eh? 12 tahun dalam perjalanan ni So apakah yang cabaran-cabaran Yang abang oh. dapat ada uh, cabaran, Adakah Kena maki, kena tumbuk uh. Kena dalam. Dalam bidang ejen takaful Cabaran kan. dia lah dalam industri takaful yeah. ataupun bekerja, bekerja Dan sama-sama berniaga ni kan yes. Besar maknanya cabaran ni besar, besar lah Sebab kan? apa saya kata besar maknanya Cabaran dan dugaan ataupun halangan yang saya terima ni lah Yang membuatkan di mana saya berada hari ni hmm. ha, Sebab tu saya kata besar maknanya sure. Kalau kita ambil cabaran tu sebagai satu cabaran yang negatif Saya rasa saya tak duduk kat sini Saya pun tak berada dalam industri ni tapi cabaran-cabarannya antaranya adalah uh, berkaitan dengan bila orang reject kita. Orang yes. tak nak kita kan. Dalam industri tagafun ni kita hanya perlu keluar dan jumpa orang untuk kita terangkan dan berikan manfaat kepada orang. Tapi hmm. cabaran paling utama adalah bila kita di reject. Bila hmm. kita ditolak untuk melakukan pembentangan ataupun maupun kita nak nak uh, nak submit case dan sebagainya. Hmm. Itu antara cabaran yang paling besar lah saya ingat dalam industri takapu selain daripada cabaran-cabaran lain yang saya rasa tidaklah berisiko besar untuk kita lalui. Hmm. Kan? Cuma hari ni terlalu banyak alasan lah. So, uh, kan? Sekarang ni saya tengok dalam industri takapu ni banyak orang bagi alasan oh ni yang itu dan sebagainya. Tapi hmm. saya rasa yang paling besar dan untuk kita menerima adalah bila dia kena reject. Itu yang paling besar so penjaga ni memang reject ah sebab kenapa ni memang adalah rejection dulu leader saya pun akan cakap perkara yang sama kan rejection ni menjadi makanan kita seharian seharian kita yeah ha. dan kita sekarang ni berada dalam satu industri yang barang tak ada tapi hmm. kita kena jual betul ah ha. berbanding dengan orang yang berniaga ada physical barang ni kan itu antara cabaran lah dan bagaimana you nak me mewujudkan benda tu menjadi satu keutamaan kepada orang yang kita nak share. Itu yang paling utama. Kan? Tak ada cabaran-cabaran lain, saya, saya tak pernah kena sepak lagi lah. Tak, kan, tak, tak pernah lagi lah. <laughs> tak pernah lagi lah. Kena tunggu. Kena tunggu. Kena tunggu. Tak ada lagi lah. Kena maki pun saya rasa tak. <laughs> tak pernah lagi. Tak ada lagi lah. Kan? Marah tu mungkin ada. Orang marah mungkin ada. Hmm. Kan? Sebab kita pergi share dan sebagainya. Tapi cara kita share tu adalah berdasarkan ilmu yang kita ada dan pengalaman yang kita bawa hmm. kan dari tahun ke tahun mungkin tahun pertama cabaran dia besar balik sebagai hmm. seorang perni Tagafu ni saya nak share satu benda yang mungkin orang lain tak tahu pertama jadalah pada tahun pertama saya berada dalam industri Tagafu ni saya jumpa almost setiap hari seorang almost sehari seorang sehari seorang setiap hari saya wajib akan jumpa wajib seorang pada waktu malam pukul 8 ke pukul 9 dan sebagainya hmm selama hampir 365 hari saya skip cuti, saya rasa dalam 300 orang lah kot setahun. Dan saya tak close satu case pun. Tak close. Nah, tahun pertama saya jadi agent. Dua I putu Tak eh, ada. Hampir. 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 Eh, hey, give up. Saya nak cari duit tambahan ni. Tapi yes, tak dapat. Betul. So, saya hampir give up. Then back to the our leaders. Leader saya adalah managing director of Gemilang Empire lah. Ketika itu, panggil dan berjumpa dan sebagainya. This is a process and you kena faham. Mungkin dia tak dapat ini ketika you decide untuk berhenti hari ini esoklah sebenarnya rezeki you akan sampai. Hmm. Tapi you dah decide hari ini untuk berhenti. Dan saya terfikir balik fikir dan sebagainya eh apalah, try one day lagi. And bagi chance one day hmm. lagi. Saya bagi chance one day lagi eh tak ada pula. Oh, mungkin esok ni kan. Try lagi. Dan Alhamdulillah second year saya berada dalam industri saya almost close 250 ribu ACE. 250 ribu ACE. In two, In two So itulah itulah benda yang saya nak cuba sampaikan. Sebab kalau korang pergi jumpa kat diri di sekolah kan, orang cakap, quitting is never an option. Yes. Kan? As so saya then? tak ada option. Sama ada saya saya berhenti, dia ada dua kan ya, option. Sama ada saya berhenti atau saya teruskan. Tapi saya sendiri, hmm. saya tak ada option untuk berhenti. Option saya, kena teruskan dia. So that's why 12 tahun ni saya masih ada dalam industri ni lah. Kan 12 tahun ni masih sustain dan berada dalam industri. So itu, itu yang paling-paling paling, paling, paling utama lah. Cabaran besar saya bila setahun lu tak ada kes langsung. Kan you imagine kan ada orang hari ni baru dua 2-3 bulan tak ada kes kita dah lupa warga <coughs> right? kan. Yes, lah. Tapi betul. sebenarnya it's not about that. It's not. It's about rezeki. Kan berusaha lah sekeras mana pun kalau dikatakan bukan, bukanlah. Bukanlah. Kan. Sedangkan. Benda, kalau ada rezeki tu datang. Haa mulut masuk, apa makanan dah masuk dalam mulut pun sometimes kita boleh terkeluar, hmm. tak keluar, tak tempat nak telan. Apa tak rezeki kita usaha ni. Yes. Eh, tapi kena ingat satu je lah. Usaha tak akan mengkhianati. Hmm. Rezeki. Betul tak? Dan? Ha, so that's a, that's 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 that. a cabaran saya lah. Okay so mungkin uh, ada yang macam agent-agent. Uh, hmm. Okay dia orang rasa macam as part time ni macam susah. And susah dan macam abang punya pengalaman jugalah kan hmm. first year tu kan so untuk diorang tak nak quit dalam industri ni apa yang apa yang abang boleh share pertamanya, kepada diorang pertamanya adalah kita kena fahami bisnes yang kita buat hmm. matlamat yang kita letak tujuan yang kita letak tujuan tu mesti besar dan luar biasa yes. tujuan tu ataupun matlamat yang you letak tu matlamat yang mungkin orang dengar orang gelap Hmm, maksud individu tu individu tu kena ada vision vision, dia. vision lah vision, vision yang, dia yang yang besar. orang dengar je gua oh, bia je mustahil lah dapat hmm contoh bagi saya ketika saya rasa saya tak mampu buat tapi saya letak vision tu vision dia adalah saya nak bawa ibu ayah mak mentua bapak mentua saya pergi menunaikan umrah bersama-sama dengan saya dan Cikgu isteri so enam orang so estimation costing dalam 60 ke 70000 hmm. kan ketika saya bekerja dengan gaji purata 3000 sebulan So bagi saya tak logik. Bagi mungkin bagi orang lain tengok. Mungkin mungkin kan tapi bagi saya mungkin. saya rasa macam be besar ha. bagi saya. 70,000 aku nak cari kat mana? Tahun. Kan, okay. kan. So that's why saya letakkan matlamat itu yang utama dan alhamdulillah pada tahun kedua tu saya boleh bawa lah. Okey, saya capai. boleh capai. Capai? Capai, boleh bawa pergi ke semuanya dan ke situlah bermulanya turning point untuk awak tidak keluar daripada industri. Because you dah capai apa yang UAIP and then you aim more kan you akan start aim lagi besar level hmm. 70 ribu costing nak bawa pergi ni so sekarang ni kau nak bawa pergi mana pula contoh lah kan costing 2 tu okay. ribu contoh so you akan keep going to the matlamat yang kita dah dah buat dari segi kesukaran semua orang akan dah habis kesukaran walaupun you tak part time sekali pun you tak buat business pun you bekerja yes. dekat tempat you pun ada kesukaran ada cabaran dia tapi how we handling that adalah bergantung kepada diri kita. Dengan matlamat yang jelas lah. Dengan Kalau matlamat, matlamat jelas. tak jelas Susahlah untuk kita untuk sustain dan sebagainya Okay kita pun tahu dalam industri takaful ni ada orang masuk Ada orang dah keluar kan masuk balik keluar masuk yes. balik keluar dan sebagainya Tapi bagi saya Apa yang saya lalui hari ini dan kenapa saya sustain Adalah pendapatan yang saya dapat itu adalah mengikut apa yang saya nak So far oh. And then Lepas tu tahap-tahap nanti bila you dah capai apa yang you capai you pun nak tengok orang lain pula capai apa yang you capai. Yes. Kan? So that's why kalau you keluar, you tak akan boleh bawa orang lain untuk capai. That's why you kena stay dalam dalam industri. industri ni lah. Hmm. So, mungkin ada orang di luar sana tertanya-tanya, hmm. betul ke industri ni boleh buat duit? Betul. Sangat betul dan sangat setuju. Sangat setuju. Ha, sangat setuju lah. Kan? 12 tahun ni, macam-macam yang saya kecapi lah. Okay. Hmm. Antaranya, Antaranya tak pernah termimpi ataupun terfikir dalam akal nak sampai ke satu negara Europe yang jauh, sangat jauh. Nak naik flight berbelah-belah jam. Itu antaranya lah. Itu yang di luar kotak pemikiran saya. Okay. Hmm. Untuk pergi ke Switzerland. Kan. Pergi, pergi main salji dan sebagainya. Masya Allah. Uh, kan. So, bila orang mencapai reward-reward yang di diberikan oleh company. Kayu nak sab sampai ke Switzerland kita dah boleh tahu income orang tu berapa. Hmm. So kalau you cerita tentang takaful ni boleh kaya atau tidak? Memang boleh kaya dan bergantung kepada bagaimana you berniagalah. Berbalik you dengan visual dia, dia orang ada visual dia. Apa-apa pun balik kepada diri sendirilah. Yes. Okey. Dan bagaimana takaful ni boleh memberikan bukanlah bila kita sebut kaya ni nanti orang-orang kat luar mesti cakap Ajen uh, Takafu macam tu lah. Dah, dah kaya beli kereta, tunjuk kereta dan sebagainya. Sangat hmm. sceptical. Betul tak, bila kita sebut. Mungkin ada kaya. Perasaan ya, perasaan ya perasaan tapi perasaan. untuk anda berada dalam industri Takafu ni dan boleh menyenangkan anda, yes, saya akan setuju dengan kenyataan tersebut. Hmm. Kaya you want part, senang you want part. Okay. So boleh. Memang boleh dalam industri ni kerana apa yang kita buat tu adalah bergantung kepada usaha kita. Kalau hmm. saya bekerja seperti biasa hari ni dengan makan gaji, itulah gaji saya. Gaji itulah. Setiap bulan dan sebagainya. Hmm. Tapi bila berada industri ni, kita boleh tentukan. Bulan ni saya nak gaji saya berapa. Next year nak saya gaji saya berapa. Hmm. So, ada orang yang bekerja keras, yang hari-hari keluar, hari-hari buat kerja without fail, disiplin, akan lihat lah hasil dia akan lihatlah hasilnya. Hasilnya. Ha, kekayaan daripada apa yang dia, buat. Hmm. Berjaya dan memang saya setuju dengan kenyataan tu. Orang kat luar pun kalau dah tak fikir sangat bisnes lain nak buat. Kau join je lah. Tak apa. Sebagai seorang agent, settle masalah kan. Bilang yes. dia ada. Besar maknanya. Hmm. Ha. So nanti anda boleh contact Encik Nizam kita. <laughs> okay, nanti saya akan bagi nombor, apa, nombor beliau di bawah. So nanti anda boleh contact dia. Okay. Ha. So Alhamdulillah terima kasih kepada Abang Nizam kita untuk perkongsian pada hari ini. Okay, so Alhamdulillah. Last word kan? Lah, eh. Okay. Eh, ini last word lah untuk Okay, last lapisannya. word saya pada mereka yang bekerja, pada mereka yang bekerja dan berniaga, saya nak ucapkan tanya banyak-banyak kepada anda semua. Kerana anda adalah seorang fighter. Anda yes. adalah seorang yang mempunyai misi dan saya sangat percaya anda adalah orang yang penyayang. Kerana apa anda bekerja dua siang dan malam, penat lelah bekerja dan sebagainya, surely bukan hanya untuk diri sendiri, tapi untuk keluarga anda. Dan untuk mak ayah anda. So teruskan, keep it up benda tu. Dan pada mereka yang tercari-cari, terfikir-fikir nak buat apa untuk untuk memastikan ekonomi keluarga stabil, mulalah mencari peluang untuk menjana pendapatan tambahan. Tak perlu berhenti untuk kerja. Dengan part time saja anda boleh memastikan keluarga anda lebih selesa dan tenang insyaAllah untuk masa depan lah yang paling penting so apa pun besar malanya